Saya Syafi Liman bin Tarun. Saya Wan Syafi bin Calan. Dan saya Muhammad Aaron Alif bin Muhammad Safti. Kami dari Sekolah Kebangsaan Tanjung Batok Kramatoh Sabah. Pada kali ini kami akan memberikan tajuk projek inovasi ikupan kami ialah Projek You Go Share. Projek You Go Share adalah merupakan ekonim kepada perkataan YouTube, Google dan Share, iaitu kongsi. Secara ringkasnya, projek ini dimulakan dengan pembikinan video pembelajaran bagi mata pelajaran pendidikan teknologi, maklumat dan komunikasi. Kemudian video itu kami buat naik ke media sosial seperti YouTube. Pautan video ini juga kami jadikan QR code agar lebih mudah untuk kami akses dan kongsikan kepada rakan. Akhirnya, semua bahan pembelajaran seperti video, poster, buku, teks digital, nota dan kuis interaktif terhimpun hanya melalui satu pautan sahaja, itu pautan Google Sites. Objektif projek YouGoShare adalah untuk membantu murid keperluan peningkat kelas tahun 4 belajar mata pelajaran pendidikan teknologi maklumat dan komunikasi memahami topik-topik yang kami bincangkan dalam video pembelajaran. Projek YouGoShare boleh diakses menggunakan telefon pintar maupun komputer di makmal sekolah pada bila-bila masa juga semasa berada di rumah. Projek YouGoShare membantu kami mendapatkan sumber pembelajaran interaktif kendiri dan menyokongkan terutama ketika kami berjaya menjawab soalan kuis dan siji penyertaan yang disediakan pada laman tersebut. Keistimewaan projek inovasi kami adalah pembangunan aplikasi mobile pendidikan yang mengandungi elemen gamifikasi yang menarik minat kami dan makan-makan kami belajar di sekolah maupun di rumah. Projek ini patut diserbarluas kepada rakan-rakan kami di seluruh Malaysia kerana isi kandungannya yang boleh juga ditambah baik dari masa ke semasa. Malah boleh digunakan juga oleh mata pelajaran yang lain. Projek YouGoShare telah mendapat sijil hak cipta dari Perbadanan Harta Intelek Malaysia, Cawangan Sabah, bertarikh 4 Ogos 2022. Cadangan pada masa akan datang, kami akan melengkapkan video pembelajaran kuis interaktif untuk mata pelajaran sains dan matematik. Kami harap ia akan dapat membantu meningkatkan pengetahuan kami belajar serta menerokan dalam era digitalisasi. Sekian dan terima kasih. Peraturan makmal komputer. Peraturan pertama, dilarang masuk tanpa kebenaran. Okay. Peraturan kedua, dilarang berlari